Sebuah pesawat ringan jenis Piper PA-28161 kendalian Kelab Penerbangan Subang melakukan pendaratan cemas di tapak projek laluan rel Pantai Timur ECRL Bandar Sultan Sulaiman Klang petang Khamis. Ketua Polis Daerah Klang Utara Asisten Komisioner Vijaya Rao ketika dihubungi Astro AWANI memberitahu juruterbang berusia 57 tahun dan seorang pelajar berusia 23 tahun yang berada dalam pesawat itu bagaimanapun selamat tanpa sebarang kecederaan. Beliau memaklumkan berdasarkan siasatan awal kejadian itu dipercayai berlaku ketika pesawat berkenaan sedang menjalani latihan penerbangan sebelum mengalami kegagalan enjin. Kes itu katanya diserahkan kepada Biro Siasatan Kemalangan Udara. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Pihak Berkuasa Penerbangan Awam Malaysia CAAM Datuk Kapten Nur Azam Mahmud dalam satu kenyataan memberitahu pesawat bernombor pendaftaran 9MANA itu berlepas dari lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang pada jam 2.50 petang. 8 minit kemudian, Menara Kawalan Subang menerima panggilan kecemasan. Susulan itu, pada jam 3.10 petang, Pusat Koordinasi Menyelamat Aeronautika Kuala Lumpur CAAM di Pusat Kawalan Trafik Udara Kuala Lumpur diaktifkan bagi tujuan koordinasi mencari dan menyelamat.